Seorang bayi lelaki berusia 7 bulan maut selepas pacuan 4 roda yang dinaikinya terlanggar lopak air dalam kemalangan di kilometer 372 lebuh raya pantai timur 2 LPT2 berhampiran Bukit Besi kira-kira jam 6.40 minit petang semalam. Mangsa Muhammad Adam Ryan Abdul Rahim meninggal dunia kira-kira jam 12.25 minit tengah hari tadi selepas dikejarkan ke Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu. Ketua Polis Daerah Dungun, Superintenden Maizura Abdul Kadir berkata, ketika kejadian mangsa menaiki kenderaan Mitsubishi Pajero Sport yang dipandu oleh Muhammad Taufik 34 tahun bersama isteri Hamzah Mustafa 35 tahun serta dua lagi penumpang lain sedang dalam perjalanan dari Kota Baru menghala ke Pengerang Johor. Kemalangan dipercayai berlaku apabila kenderaan yang dipandu Muhammad Taufik tiba-tiba hilang kawalan selepas terlanggar lopak air yang menyebabkan kenderaan itu terbabas dan melanggar besi penghadang lebuh raya. Empat pelanggaran itu menyebabkan kenderaan tersebut kemudiannya terhumban ke tebing lebuh raya yang dipenuhi air. Maizura berkata kesemua mangsa berjaya diselamatkan orang awam yang melalui kawasan tersebut. Muhammad Taufik dan isterinya mengalami kecederaan di bahagian kaki dan dada, manakala dua lelaki penumpang yang berusia 20 dan 11 tahun turut cedera di bahagian dada. Kesemua mangsa dihantar ke Hospital Hulu Terengganu, bagaimanapun Muhammad Adam Ryan disahkan meninggal dunia ketika diberi rawatan hari ini. Baby lagi ya? Berapa orang tak tahu? Duduk lagi tak? Ada lagi apa? Mak dia lagi? Ada kain tak? Kain. Berapa lama dah tu? Biru dah, biru dah. Mulut tu. Lagi. Jangan berhenti lah. Kak tadi telefon lah. Boleh punya telefon. Ya, ya. PT2. Dapat berapa orang dah kereta? Tumpah asyik saya tak basah. Oh, tak tahu dek. Seorang tu pun? Sian dulu. Ada orang pada tu? Cuba tanya lah tak. Bang, kita perlukan ambulans satu bang. Ambulans dengan bang. Mana nak panggil dekat mana? Saya tanya lah satu apa. Sebab dia panggil pak. Boleh. Tak cari CPR. Siapa pandai CPR? A baby. Yeah. Okay.
pandai CPR tak? CPR. Cari siapa pandai CPR tak? Saya yang tadi buang angkat ni. Oh, ya ke? Cik. Pandai CPR tak?